KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021. Apa khabar semua sehat? Alhamdulillah. Yap, anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021 yang bersiaran secara langsung di Didik TV KPM bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, saya nak tanya kepada anda semua murid-murid di rumah ni. Dah vaksin dah? Dah? Alhamdulillah. Kalau belum, cepat-cepat daftarkan diri anda semua untuk Vaksin Okey Jadi hari ini ha, Mata pelajaran yang kita nak belajar Agak-agak apa Cuba teka Adakah A. Sains komputer B. Sains komputer Atau C. Sains komputer Atau D. Semua di atas Apa jawapan dia murid-murid Ya yeah, jawapan dia adalah A. B. C. D. Sains komputer Tapi Masalahnya Siapa guru yang akan mengajar kita pada petang ini ha, Nak tahu siapakah Beliau ini Jom kita tengok profil guru Hari ini Let's go itu dia Cikgu Faridah kita. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum Ya, yeah, kali ketiga ada di sukses SPM Cikgu. InsyaAllah hmm, insya-Allah. Insya <laughs> cikgu okey ke Cikgu? Cikgu macam garang dengan saya saya ini. Takutlah saya Cikgu. Oh, jangan garang Cikgu. Ni Cikgu, saya nak tanya untuk mata pelajaran sains komputer. Yeah. Pada pertanian kita akan belajar sekejap lagi. Apa bab yang kita nak belajar Cikgu? Sebab saya tahu dalam mata pelajaran sains komputer ni ada banyak macam pengiraanlah nak kena buat data lah. Jadi apa bab yang kita nak sentuh sekejap lagi ni cikgu? Sebenarnya bab yang kita nak sentuh kejap lagi adalah hmm. sambungan daripada siri pertama dengan siri kedua. Ah. Hari ini siri ketiga. Okey. Jadi kita nak belajar tentang penormalan penormalan. eh. Siri pertama kita belajar tentang mencari kunci. Betul. Siri kedua kita mencari apa? ERD, tukar kepada skema hubungan dan juga mencari kebergantungan fungsi. Okey. Jadi siri ketiga ni ialah kesinambungan daripada siri satu dan siri dua. Siri dua. Ah, Jadi siapa yang mengikuti siri satu, siri dua memang tahulah. Yeah. Dan terutamanya pelajar-pelajar yang mengambil mata pelajaran sains covid ini ni, dah tahu sangat cikgu. Tapi ini kita nak refresh betul tak cikgu? Ya, refresh. Okey, baik. Cikgu dah ada pelajar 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 ni Google Meet ni, mana cikgu ada nampak ke hmm, belum lagi kan belum, <laughs> belum lagi sebab tu kita nak panggil dia sekarang ah ha, ini dia ada dua buah sekolah iaitu daripada Sarawak satu daripada sekolah cikgu ha daripada Trolak uh, trolak Perak pun cikgu kan yeah. ha, nak tahu siapa jom kita tengok hello assalamualaikum selamat petang Hello. ha lambai sikit lambai sikit Lambai sikit kawan-kawan. Itu dia ha yang saya cakapkan tadi. Satunya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Kuching Sarawak. Lagi satu Sekolah Menengah Kebangsaan Trolak Selatan Perak. Jadi kita nak tanya mana satu sekolah yang daripada Kuching Sarawak tu. Cuba angkat tangan sikit. Ah, ha, itu dia sila perkenalkan diri anda. Baik tahu nama dan juga cita-cita awak. Salam sejahtera. Nama saya Ling Sing Jun dari SMK Tinggi Kuching. Okay. Cita-cita saya ialah menjadi seorang doktor yang boleh membantu sesiapa yang memerlukan bantuan. Ah, Doktor saya sakitlah, doktor. Tiba-tiba <laughs> sakit terus. Okey, itu dia. Seterusnya, ha, yang ini dah cikgu. Kali kedua dah dia bersama dengan kita. Hmm. Eh, dia ke bawah pula. <laughs> tak apa, kita akan bersama dengan ini. Seterusnya, Haris. Betul ke Haris? Haris. Betul. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mhm. Uh -huh. Nama saya Muhammad Haris bin Zasudin. Okey. Cita-cita saya ingin menjadi seorang doktor. Ya, yeah, itu dia. Haris yang ingin, yang ingin menjadi doktor Cikgu Satoreti. Yeah. Amin, insyaAllah. Okey. Seterusnya hmm. yang pakai cermin mata tu. Ada ada orang pakai cermin mata kan? Ah ha, yang ini. Haznur, Haznur. Hazur. Silakan. Uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Haslupa Hana binti Sarnizam. Ah, uh, cita-cita saya ingin menjadi guru bahasa Inggeris. Ah, terbaik. Okey, seterusnya Rida, betul kan? Rida Jemaimah. Hmm. Ya, betul. Okey. Assalamualaikum. Saya Rida Jemaimah binti Rozaini. Baik. Cita-cita saya ingin ingin menjadi makeup artist. Wah, wow. wow. boleh apply nanti dekat sini cikgu. <laughs> Terbaik. Okey, seterusnya siapa tu yang pakai tudung warna orange? Ha. Assalamualaikum. Nama saya Nur Al-Ghurana binti Idris. Mm -hmm. uh, bersekolah di SMK Terolak Selatan. cita-cita mm -hmm. uh, saya ingin menjadi seorang uh, pereka Oh, terbaik. Oh, Okey, terakhir sekali. Ha. Ini yang saya cakap tadi dah. Dua, dua tiga kali dah bersama dengan kita ni. Akash. <tik> Salam sejahtera. Nama saya Akash Danalai Tanjah Putih. Uh, Cita-cita saya jadi seorang hmm. sejarah. Apa sejarah? Guru, Guru sejarah. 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 Ha. Oh. Okay. Okay. So, kan dia nak jadi sejarah. Sejarawan. <laughs> Sejarawan. Sejarawan. Okey, <laughs> itu dia. Murid-murid uh, yang akan bersama kita pada petang ini. Jadi, cikgu. Apa-apa uh, pun sebelum kita nak mulakan kelas kita. Kami di Didik TV melakukan protokol kesihatan Jadi, dengan itu cikgu boleh kita lakukan sanitasi. Okey, mari sini cikgu. Uh, ada gel pembasuh eh? yap Silakan cikgu terlebih dahulu. Okay. Dan diikuti dengan saya. Alright, kita pun dah gunakan gel pembasmi kuman. Jadi kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan mulakan kelas kita bagi mata pelajaran sains komputer. Selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, ya, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazli dan juga Cikgu Faridah kita. Yang kejap lagi, ha, kita akan mulakan kita punya kelas kita bagi mata pelajaran sains komputer. Tapi sebelum itu, saya nak tanya dulu dekat kawan-kawan kita ni. Dekat Akash. Akash, apa pandangan awak tentang mata pelajaran ni, Akash? Pada pandangan saya, uh -huh. subjek sains komputer ni eh, agak susah. Oh. Tapi kalau kita belajar bersama-sama, ya. fokus waktu cikgu mengajar, pasti kita boleh mencapai A+ dalam ya, subjek ini. Ah, itu yang saya nak dengar tu. Ah, terbaik agak sjok. Okay. Seterusnya adalah Nur Azura. Pada pandangan saya mengenai subjek Science komputer ini, ya. ialah uh, subjek komputer ini sangat mudah untuk kita skor dalam peperiksaan. Mm -hmm. okay. uh, hal ini kerana ia berkait rapat dalam kehidupan harian kita dan mm -hmm. mudah untuk kita memahaminya. Dengan ini, saya berharap saya dapat skor A plus dalam subjek sains komputer. Yes, terbaik dia. Itu kata daripada mereka fashion kita, cikgu. Yeah. <laughs> Terakhir sekali ini saya nak tanya kepada Sinji ni ha, daripada sekolah kucing Sarawak ni. Apa pandangan awak tentang mata pelajaran ini? Senang ke, susah ke? Pada pandangan saya, uh -huh. uh, subjek sains komputer ini sangat berguna kerana kita boleh mengaplikasikan teknik pemikiran komputasional uh -huh. uh, untuk menyelesaikan masalah dalam kehidupan harian. Ah, itu dia kata daripada seorang doktor, cikgu. Ya. Bakal doktor. <laughs> Bakal Amin. Okey, okay, jadi itu dia pandangan pelajar mengenai uh, mata pelajaran sains komputer dan sekarang ni, jom kita mulakan kita punya kelas kita bismillahirrahmanirrahim, silakan cikgu Farida. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Akmal. Sama-sama. So hari ini kita sambung balik tentang, uh, siri yang ketiga iaitu kita akan belajar tentang penormalan. Okey. Uh, masih lagi dalam tajuk reka bentuk tapi siri uh -huh. yang ketiga. Okay. Jadi murid-murid sepatutnya dah tengoklah siri yang pertama dan kedua supaya mm -hmm. dapat membantu memahami dalam siri yang ketiga. Ketiga. So dalam siri ketiga ni cikgu hanya uh, menyentuh mm -hmm. tentang bagaimana melaksanakan proses penomelan data sehingga mm -hmm. 3NF berdasarkan skema hubungan. Okey. Ah uh, berdasarkan situasilah yang diberi nanti. So kita pergi kepada yang pertama dulu. Oh. Nah, yang pertama ialah uh, kita kena tahu dulu apa maksud penomelan sebenarnya. Ah. Saya cikgu tanya Akmal. Apa apa Akmal? Tak ada jawapan kat sini haa, cikgu. Ni budak tak study ni. <laughs> saya study okay, sangat tapi bab lain. Pandai-pandailah menyelesaikan masalah. Okey, <laughs> kalau kita sebut penormalan ni cikgu kan. Yang saya tahu dia hmm. ada kena mengenai dengan apa anomali tu? Ha, ha. okey ada tu ada rupa tu. Okey ha. anomali tu dan juga ni uh, data dalam jadual cikgu menghapuskan anomali data dalam jadual. Ha okey tu uh. adalah bau-bau sikit. <laughs> Tapi kalau dua markah cikgu bagi kosong juga <laughs> <laughs> Okey jadi uh, kita kena jawab ya eh, bila kita cerita pasal penomelan kita kena ha. tahu juga dulu teori tentang penomelan Yeah. Jadi cikgu tak nak cakap banyak sangat. Cikgu ha. nak minta Akmal tolong panggil seorang pelajar, okay. seorang murid okay. untuk bantu cikgu. Apa itu maksud penomelan? Ah, ha, panggil murid-murid boleh jangan suruh saya yang <laughs> excellent cikgu. <laughs> Okey, ini siapa ni? Ah, uh, sesiapa so saja ke cikgu? Boleh, siapa saja. Oh, Okey, kalau yang ini kalau saya panggil mesti dia akan bagi yang terbaik cikgu iaitu Akash. Ha, tolong saya Akash. Uh, Penormalan ialah satu proses analisis untuk mengurangkan kelewahan data dan mengelakkan berlakunya anomali data dalam jadual. Ha, ini nampak jawapan orang study. Ha, ya, kemarin kena tiru macam itulah. Okay. Ha, jadi, maksudnya bila kita sebut penormalan ni bukanlah uh -huh. kita nak menormal, sekadar menormalkan apa yang tak normal. Uh -huh. Tetapi kita kena tahulah daripada... Uh, orang kata jawapan daripada uh, kriteria pengkalan data ni. Okay. Penormalan ialah untuk mengurangkan kelewahan data dan mm -hmm. mengurangkan juga anomali menghapuskan anomali terhadap Dal, data apa anomali anomali ah, kena tengok siri-siri sebelum nilah ah. ah, sebab ini kita nak cerita pasal penomelan je yes so soalan yang biasa eh kita sekadar bila buat penomelan, kita faham kena buat 1NF 3NF tapi kita lupa bahawa kadang-kadang soalan dia tanya teori Okay. Teori yang biasa dia tanya apa? Biasa dia tanya yang ini eh, yang saya tunjuk dalam slide ni, Iaitu pertama dia biasa akan tanya jelaskan tujuan penomelan. Hmm. Mengapa kita nak kena buat penomelan? Itu soalan yang biasa. Biasanya ada dalam kertas satu, okay. bahagian A ha, membawa markah dua atau tiga markah. Ha, tapi bila sebut tu kena ada lah maksudnya. Boleh jelaskan daripada berbagai aspek. Cuma kena ada kata kunci. Ha, jadi boleh tak panggil seorang murid untuk ceritakan macam kalau tanya soalan ni pada dia hmm. apa hmm. dia nak jawab. Ah oh, hmm. okey kita minta make up artis cikgu. Make up artis. Ha. Siapa tu Reda Jemaimah. Yeah. Boleh ke? <laughs> Boleh. Okey, silakan. Um Jujur ni untuk menimbulkan kelewahan data mengurangkan kelewahan data. Okey. Okey. Uh, bagus jawapan tu uh -huh. uh, tapi sebenarnya bila kita menjawab bila soalan teori eh bila kita uh -huh. menjawab kita kena tengok bahan rangsangan. Okey. Bila kita tengok bahan rangsangan kita kena menjawab tu uh, biar ada kaitan dengan bahan rangsangan. Itu perkara yang paling oh. penting. Uh, jangan jawab sekadar teori atau sahaja kena okay. kaitkan dengan bahan rangsangan okay. tapi kata kunci itu kena ada apa kata kunci dia ada dua kata kunci di sini iaitu meminimumkan kelewahan data dan menghapuskan anomali data dalam jadual, jadual. ha itu okay. kata kunci dia tapi kena kaitkan juga dengan soalan sebab biasanya soalan ada bahan rangsangan ha nanti kena kaitkan juga tapi kata kunci ni mesti juga dinyatakan. Ooh. Ha, itulah maksudnya penormalan. penormalan. Ha, nanti kan kalau kata menormal, maka jawab pula menormal tu apa dia kan. Ha, so, mm -hmm. kata kunci ni mesti ada. Okay. So, kita terus pergi kepada penormalan lah. Mm -hmm. okay, dalam penormalan ni, yang peringkat SPM, kita belajar 1NF, 2NF dan 3NF sahaja. Ha, okay. Jadi, apa tu 1NF, apa tu 2NF, apa tu 3NF. Jadi, mm. 1NF uh, ha, secara umumnya, Iaitu uh, satu jadual di mana atribut dan laju dia bernilai tunggal. Hmm. Apa nilai tunggal? Nilai tunggal kita panggil juga atomik. Atomik. Ha, dan nilai yang disimpan dalam laju tu mestilah domain yang sama. So apa maksud domain yang sama? Hmm. Ah ha, dalam kalangan murid tahu tak apa maksud domain yang sama? Ha mungkin Haris data boleh data yang sama. Ah, ha. ha. ha, pantas. Ya, siapa yang jawab tu? <laughs> Jenis data yang sama. Kalau integer integer sahaja, kalau ha. uh, kalau karakter-karakter, kalau uh, baca, baca baca sahaja. sahaja. Okey, dan juga semua lajuk harus mempunyai nama yang unik. Okey, apa maksud nama yang unik? Ah, uh, mas sini cikgu tunjukkan. Oh, ini okay. dia. Contohnya kalau ada lah dalam medan tu ada nombor murid, mm -hmm. nombor murid, uh, tak boleh ada lagi nombor murid Ha, kena ada nama lain lah kalau nak ada juga nombor murid tu mungkin nombor murid ke ha, tak boleh ada nama yang sama itu maksud dia eh? Oh. So ha, ini cikgu bagi terus contoh apa maksud atomik. Ha, mungkin murid-murid ada yang tak berapa jelas tentang mm -hmm. apa maksud atomik. So atomik ialah ini contoh jadual cikgu bagi. Mm -hmm. So atomik katakanlah di sini, ha nampak di sini. Ini okay. atomik ke tidak? Atomik eh. Atomik ke tidak? Atomik ke tidak murid-murid? Ha, azura. Atomik ke tidak Azura? tidak atomik. Tidak atomik kenapa? Ha. Kerana masih terdapat a uh, kum uh, apa data yang a uh, data berkumpul. Data uh. berkumpul. Okey. Ini maksud dia ya. ini maksud mm -hmm. dia. Jadi macam mana kita nak atomikkan dia? So kita atomikkan dia dalam bentuk seperti ini. Kita pecahkan dia jadi dia single uh. value. Itu terpanggil single value ataupun atomik. Jadi setiap baris tu ada single value sahaja. Macam okay. tadi kan kita tengok. Dia, uh -huh. Kan? Ha okay. Jadi uh, seterusnya kita pergi soalan yang pertama lah, iaitu soalan pertama lakukan penemelahan kosong NF ke 3NF dan berikan justifikasi. Hmm. So macam mana nak, bu nak buat uh, penomelan dan kemudian berikan justifikasi. Okey. Okey. Untuk uh, soalan ini sebenarnya dia masuk dalam kertas satu dan kertas dua. Hmm. Jadi murid-murid kertas satu pun ada, kertas dua yang projek sekarang sedang dilaksanakan pun ada juga uh, dalam fasa dua. Jadi kita tengok betul-betul lah hari ini ya, macam mana nak menormalkan. So, soalan cikgu yang pertama, uh, jadual ini atomik ke tidak? Atom. Seorang? Murid? Atom. Tidak. Tidak. Ah, reda saja ha? jawab. Tidak. tidak. <laughs> Okey, jawapannya tidak. Sebab apa tidak? Ling. Sebab apa tidak Ling? Ha. Ling? Kerana, masa uh, masih ada uh, data kumpulan ya data yang terkumpul. Ya, ah. seterusnya kumpulan berulang eh. Lagi satu ah, dia panggil kumpulan berulang. Ulang. Di sini ya, eh? iaitu project ID dan nama project. Jadi yeah. bila bila dia dah ada dalam bentuk yang tidak atomik, kita kena atomikkan dia lah. Okey, nak atomik tu makan masa. Jadi cikgu ringkaskan. Okey. Okey, dah siap atomik. Okay. Soalan cikgu yang seterusnya. Mm -hmm. Adakah satu NF ini sempurna atau tidak? Tidak. Okey. Siapa kata jawab Kenapa tadi? Kenapa tidak? Kenapa tidak? Sebab tidak ada kunci primer. Okey, bagus. Sebab tidak ada kunci primer. Jadi, belum sempurna. Okay. Dia dah atomik tapi dia belum sempurna lagi sebagai satu NS. Kerana mm -hmm. dia tidak ada kunci primer. Jadi, kenalah bagi kunci primer. Ha, dalam CD1, cikgu dah terangkan macam mana nak menentukan kunci primer. Hmm. Jadi, siap. Boleh tak seorang cadang apakah kunci primer? Projek ID. Projek ID. ID dengan? Dengan apa Aznur? Projek ID saja. Projek ID. ID. Ha? Projek. Eh, projek ID. Projek ID. Enam projek. Ha. Ha, kunci primer apa dia? Seorang tolong angkat tanganlah nak jawab. Okay, Aznor. Aznur. Ah, ha, rebut Aznur. Ah, oh, ramai-ramai angkat tangan. Okey, okey. Tunggu, tunggu giliran. Kita minta Aznur dulu boleh ke? Okey, boleh. Okey, silakan Aznur. Uh, projek ID dengan uh, pekerja ID. Okey. Okay. Hasno uh, Hazno memilih projek ID dan pekerja ID. Cikgu hmm. pun pilih perkara yang sama sebagai KP. Okay. Jadi kalau nak tahu macam mana penentuan KP kena tengok CD1 lah eh. Ha? Mm -hmm. Jadi CD ini kita nak fokus kepada ini saja. Jadi biasanya KP kita letak di bahagian hadapan. Kita Okey, susunan bagi setiap uh, data ni, setiap lajur ni kita tak kisah dia duduk kiri kanan depan belakang tapi KP hmm. biar kita kumpul setempat letak ke depan. Ah, uh, cikgu kalau KP tu jauh-jauh boleh cikgu? Boleh, tapi tak comel. Ah, oh, ya. kita bagi dia perfect supaya kita nampak perbezaan dia. Mm -hmm. So apa ciri-ciri uh, kunci primer? Ah, tadi, bagi. Ah, tadi ramai sangat angkat tangan. Haris, Haris, um, unique, minimal, stabil dan tidak null Okay, bagus. Uh -huh. Unique, minimal, stabil dan tidak null Jadi uh -huh. dalam kes ini dia adalah unique eh bila kita gabungkan dua ni dia adalah unique, unique. ya yeah? jadi unique dan dia minimal lah kita gabungkan atribut uh, attribute tu yang terpendek, yang paling pendek boleh bagi so bila kita dah selesaikan satu nf ni uh -huh. so apa langkah seterusnya kita kena bagilah justifikasi so dah buat kena ada justifikasi maksudnya penerangan tentang uh -huh. jadual tadi yang kita buat uh -huh. so cikgu ada warnakan di sini warna hitam warna purple warna kelabu so uh -huh. apa benda ni Okay, bila kita sebut penormalan, kita tak boleh lari daripada penerangan tentang kebergantungan fungsi. Hmm. Jadi, bila sebut je penormalan, bila cakap jelaskan tentang uh, jadual 1NF ni, maksudnya kita kena bercerita tentang kebergantungan fungsi. Ha, bukan cerita tentang ini, ujuk ini bukan. Kita bercerita tentang siapa bergantung pada siapa. Ha, ha, okay. jadi, warna hitam tu adalah sepenuh, purple ialah separa dan begitu juga warna kelabu. Jadi penerangan mm -hmm. ini boleh juga buat dalam bentuk cikgu lukis ini tetapi paling cantik kita buat dalam bentuk yang spesifik. Oh. Okey. Macam mana nak baca ni? Ha, seorang tolong baca. Ya. Yeah. Macam mana nak baca gambar rajah ini? Okey. Kita minta link boleh link lim Shin jin. Boleh, boleh. Okey. Uh, Project ID dan pekerja ID boleh menentukan Atribut bayaran. Okey, bagus. Projek ID dan Pekerja ID boleh menentukan bayaran. Jadi ini dipanggil sebagai kebergantungan fungsi sepenuh. Mm -hmm. Kenapa dia sepenuh? Kerana bayaran ini, atribut bayaran ini mm -hmm. mesti ada kunci Projek ID dan Pekerja ID baru dia boleh ditentukan. Oh. Ha, kalau tak ada, katalah tak ada Projek ID. Dia nak bayar atas nama projek apa? Kan? Betul juga. Kalau tak kalau katalah Pekerja ID tak ada, dia nak bayar kat siapa? Kan, Kak Akmal? Ah, boleh juga. Ah, Jadi, okay. ah, sebab itulah kita panggil kebergantungan fungsi sepenuh. Oh, sebab okay. dia bergantung kepadanya. Baik. Okey, okay. cikgu, kita nak berhenti rehat dulu boleh, cikgu? Ah, ah, tapi sebelum itu, saya nak imbas apa yang kita dah belajar tadi. Antara yang kita dah sentuh mengenai apa itu penormalan, apa itu ah, atomik, sama ada dia data berkumpul ke, tidak berkumpul ke dan juga primer. Dan baru je tadi, cikgu ada mengatakan kebergantungan fungsi se penuh. Ha, selepas ini kita akan sambung balik nak tahu apa dia. Selepas ini sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Dide TV KPM. Baik masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 dan sekarang ini Akmal nak update kes harian COVID 19 di negara kita hari ini kesnya adalah 22,242 jadi ingat kepada murid-murid di luar sana sentiasa patuhi SOP okey insyaallah kita boleh menang dalam menangani COVID 19 ini okey cikgu. Kita tinggalkan sekejap mengenai kes Covid ni cikgu eh. Ha, kita fokus balik dekat ni. Penormalan 1 NF. Apa dia tu cikgu? Okey, tadi cerita tentang 1 NF kan. Sekarang Aha. kita nak sambung tadi cerita tentang kebergantungan fungsi sepenuh. Aha. Sekarang kita sambung tentang kebergantungan fungsi separa. Okey. Justifikasi dalam satu NF mesti dijelaskan dengan sejelas-jelasnya mm -hmm. supaya pemeriksa ataupun ah uh, pentaksir yep. dapat memahami bahawa murid-murid faham tentang apa yang dia nak buat tu. Mm -hmm. uh, Sebab itu kena ada justifikasi. So untuk separa uh, gambar rajah adalah seperti ini okay. dan pem, uh, penerangan dia adalah uh, seorang tolong baca penerangan dia. Ha. Siapa? Uh, boleh uh, siapa? Uh, Azura. Azura. Atribut nama projek. Attribute, nama projek. Betul ke? Tak kita baca. Bacaan ni nak baca. Oh, saya, bacaan saya letak gambar ini. rajah. Ha -ha. Saya letak gambar rajah ni macam mana awak nak buat bacaan terhadap gambar rajah ini? Aaah. Ha -ha. Um Tak, tak. Ha. Atribut project ID dapat menentukan atribut nama projek. Okey bagus. Atribut okay. project ID dapat menentukan nama projek. Jadi sebab apa kita panggil separa? Sebab Aha. sebahagian kunci. Kan tadi ada dua kunci kan? Betul sebahagian right? kunci sahaja boleh menentukan atribut yang lagi satu. Mm -hmm. Jadi ini kita panggil separa. So bila case separa ni ada, bila ada saja case separa. Selain daripada kita nak buat justifikasi, kita boleh lukis Ataupun kita buat penerangan dalam bentuk ayat yang macam Azura cakap tadi. Oh. Ya. Jadi yang kita ada dua separa tadi, jadi satu lagi pekerja ID dapat menentukan nama pekerja, jabatan ID dan jabatan. Perlu tak saya nak buat gambar untuk jabatan ID dan jabatan? Hmm. Boleh. Mm -hmm. Tapi memadai satu saja jika buat penerangan macam ha. ni saja. Okay. Eh? Dan bila dah selesai dah uh, ni penerangan ni mm -hmm. kita nak lompat pergi 2NF kan so bila kita nak lompat pergi pada 2NF kita kena tahu kenapa dia kena lompat 2NF ha, sebab terdapat kebergantungan fungsi separa, separa. Ha, jadi untuk 2NF apa tujuan kita buat 2NF ya yep. apa tujuan apa akash. tujuan kita buat 2NF akash hapuskan kebergantungan fungsi separa. Bagus. Untuk hmm. menghapuskan kebergantungan fungsi separa. separa. Itu tujuan kita buat 2NF. So apa apa langkah yang kita buat dalam 2NF? Ha. Okey, apa dia? Kita minta Akash lah boleh sambung eh. Buat. Ha. Minta pecahkan maaf jadual. apa dia Akash? Pecahkan jadual. Pecahkan Okey bagus, pecahkan jadual. So jadual ni uh, dia mestilah menghapuskan kebergantungan fungsi separa supaya setiap jadual hanya mempunyai kebergantungan fungsi sepenuh sahaja. Jadi sebab itulah kita pecahkan jadual. So bila kita nak pecahkan jadual, berapa banyak jadual kita nak pecah? Jadi kita nak tengok di mana? Panduan apa kita kena tengok? Projek. Ha, Ling, apa panduan kita nak pecahkan jadual itu? Um ah ha, okey melalui ni ya kita panduan daripada justifikasi yang kita bagikan dalam satu NF. Jadi okay. justifikasi dia macam mana tadi Sep, uh, separa dan sepenuh kan. Mm -hmm. Jadi kalau sepenuh tu biasanya satu jadual. Ah ha, sepenuh satu jadual. So bila sepenuh satu jadual ambil je data dia semua. Okey mm -hmm. ambil data dan kena tengoklah projek ID berjadi dan bayaran. Dan kemudian separa. okay? dalam satu NF separa adalah bentuk lukisannya seperti di atas yang warna putih ni. Okey. Tapi bila kita lompat, bila kita lompat pergi kepada 2NF mm -hmm. ke bila penerangan dia gambar rajah dia adalah seperti di bawah. Oh. Ha, gambar rajah dia. Jadi bila penerangan tu Projek ID boleh menentukan nama projek. Jadi kita mm -hmm. buat jadual. So bila buat jadual data tu ada duplikasi. Maksudnya ada redat, ada kelewahan, ada pertindanan ada pengulangan. So kita buang yang bertindan Tinggalkan satu sahaja. Ha, jadi tinggallah tunggal satu-satu-satu. Ya? Sebab tujuan kita buat penormalan ni kita nak mengurangkan kelewahan data. Okay. Dan seterusnya sama juga dengan separa yang kedua. Okay. Jadi boleh tak cuba lukiskan. Cikgu dah tunjuk gambar rajah pertama tadi kan. Lukiskan. Uh -huh. Begini untuk penerangan. Okay. Ingat ya bila menerang, bila kita buat justifikasi bukan sekadar gambar. Uh -huh. Kena buat ayat. Tapi cikgu tak tulislah ayat kat sini. Ayat tu dekat kamu lah. Ya? So kalau begini macam mana pula rajah dia. Ha, jadi cikgu nak minta lah murid-murid semua yang berenam ni dapat lukiskan apakah rajah yang sesuai untuk penerangan bagi uh, jadual pekerja ni. Ha. Kita ha. minta... Semua ke semua, atau semua? Semua. Ha. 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 Ada tak gambar rajah dia? Boleh Ada tak gambar rajah sekejap dia? Sekejap je kan? Ha. Okey. Cepat je ni. Free hand je. Aha. Okey. Ha, saya dah siap dah cikgu. <laughs> Okey. Memang pantas. Ya. Yeah. Ha. Ini oh ah, itu dia. Okey, bagus ya macam itulah lebih kurang. Ah. So bila buat ingat ya bila kita buat penerangan tu bila biarlah cerita-ceritalah bahawa pekerja ID dapat menentukan nama pekerja ataupun hmm. nama pekerja dapat ditentukan oleh pekerja ID. Pekerja ID. Dia anak panah dia terbaliklah. Oh, oh, ha, oh anak iyalah. panah ni sebenarnya menentukan macam mana ayat kita nak buat. Ah. Okey. Dan lepas kita dah buat 2NF tu, ha, janganlah syok sendiri kan kita buatlah kumpul tiga-tiga. Maksudnya inilah dua NF awak. Okay, okay. inilah dua NF anda Jadi itu ada jadual bayaran, ada jadual projek dan pekerja. Dan jadual ini asal dia ada satu nama saja, bayaran. Tapi bila kita pecahkan jadual, dia ada nama lain. So oh. bila nama lain ni bagilah nama yang sesuai. Ah oh. ha, janganlah nama Cik Embon kat sini, tak sesuai lah. Ya. Yeah. Bagi nama sesuai. Kalau pekerja biasanya pekerja. pekerja. Ha, Okey. Okay. Dan selepas dah ini, kita akan buat 2NF. Bila Alright. 2NF, ini sempurna tak lagi 2NF? Sempurna ke tidak lagi 2NF? Ha. Hazno, sempurna ke tidak lagi? Oh, Haris nak jawab. Belum. Ha. Belum. Kenapa ya Haris belum sempurna? Tiada kunci asing. Okey, bagus. Tiada kunci asing. Ramai murid terlupa semasa memecahkan jadual. Semasa memecahkan jadual, perkara paling penting ialah kena ada hubungan setiap jadual pastikan pertama sekali jadual tu ada KP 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 semua ada uh -huh. tapi kena ada KA kunci asing iaitu tujuan dia untuk menghubungkan antara jadual kalau tidak ada KA biasanya murid akan banyak hilang markah di situlah ya oh sebabnya murid selalu syok sendiri dia lupa dia, dia excited sangat KA dia lupa jadi kita kena letak KA jadi siapa jadi KA KA di sini ialah projek ID dan pekerja ID juga hmm. ha Project ID dan pekerja ID ha, ya apa sifat KA sifat KA dia boleh berulang dia boleh berulang. Kat sini memanglah dia berulang kan tapi bila dia sendiri-sendiri dia berulanglah sebab mm -hmm. tu dia KA. Tapi bila kita kabungkan dengan pekerja ID dia dah jadi unik. Sebab tu dia jadi KP. Ya. Yeah? Okey. Dan seterusnya kita kena tahu pula lah dah selesai mm. dah 2NF buatlah penerangan tentang 2NF bla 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 bla. Mm. Kan? Okey, apa cerita penerangan dia? Ceritalah tentang jadual tadi iaitu setiap jadual mempunyai kebergantungan fungsi sepenuh sahaja dan kebergantungan fungsi separah telah dihapuskan. Namun terdapat kebergantungan fungsi transitif dalam jadual pekerja. Okey. Hmm. Kenapa cikgu buat macam tu? Sebabnya bila dalam jadual kita nak lompat pergi 3NF, kita kena cerita dulu. Sebab apa kita nak melompat pergi 3NF? Ah. Ah, sebab apa? Sebab 3NF. kerana ah, dalam jadual pekerja, Hmm. Masih terdapat kebergantungan fungsi transitif. Okey, dalam jadual pekerja, jadual bayaran tak ada, jadual ini tak ada. Tapi apa itu kebergantungan fungsi transitif? Ha, boleh seorang bagikan cikgu. Apakah yeah. uh, maksud kebergantungan fungsi transitif? Hmm. Ha, kita minta Rida boleh. Rida. Ya. Yeah. Ha. Apa maksud kebergantungan fungsi transitif? Hmm. Okey, Hazno boleh tolong? Hazno boleh tolong? Siapa yang tak? Ah. Ha. Uh, jabatan ID boleh menentukan jabatan. Okey, Hazno terus bagi jawapan. Oh. Okey. Cikgu tanya dulu maksud dia kan? Okey, apa maksud jawapan. ke bergantung fungsi transitif? Fungsi transitif ialah atribut bukan kunci. Ah, ha, kena pegang itu ya. Um. Atribut bukan kunci. Maksudnya di sini siapa yang bukan kunci? Oh rupa rupanya ada jabatan ID ini bukan kunci tapi dia boleh menentukan jabatan. Ha, jadi ini sesuai okay. dipecahkan jadi transitif. So bila kita pecahkan jadi transitif, kita pecahlah. Ha, tengok, tengok saya pecah. Ha, dia akan jadi pecah begini. Huh, maksudnya dia pecah dua iaitu jabatan dan pekerja. Dan kita tinggal sisa dia sikit dekat tempat asal. Siapa sisa dia? Jabatan ID. Bertindak sebagai berfungsi sebagai kunci asing. Ah, ha, berpunis sebagai kuci asing. Jadi bagi jawabatan ni tadi kita ada tiga kali kan? Okay. Jadi buanglah satu yang bertindan, yang sama kita buang. Kita tinggal satu sahaja. Ah, ha, jadi Ooh. dapatlah uh, jabatan dan pekerja. Dan bila kita jawab untuk 3 NF, uh -huh. kita kena lukis ke semua jadual. Bukan sekadar pekerja dengan jabatan, uh -huh. tapi kena ambil juga jadual yang kita tak pecah tu. Kita kena tulis balik. Ingat, mesti setiap setiap mesti ada setiap jadual mesti ada KP dan setiap uh, jadual juga mesti ada KA mesti K. ada hubungan ya ha. yeah? dan mesti ada nama ha, kadang terlupa nak letak nama pun hilang markah oh hilang juga markah cikgu eh <laughs> oh yeah. ikut dalam certain-certain keadaanlah kan sebab okay. soalan ni uh, dia perlukan analisis kan ha, jadi kadang-kadang dia ambil kira budak ni faham ke kan cantik ha. okay. so justifikasi kita bagi. Ha kita bacalah balik jadual yang kita buat tadi. Mhm. Uh -huh. Ha okay. Kemudian okay. cikgu terus lompat kepada soalan yang kedua. Okay. okay. Sebenarnya cikgu terlupa. Soalan pertama tadi uh -huh. ialah berkisar dalam situasi many to many. Eh, situasi many to many di mana seorang pekerja boleh ada banyak projek dan satu projek boleh ada banyak pekerja. Many to many. Bila many to many, biasanya kita ada KP, KA kpka kena ingat yang itu panduan K -K dia kpka kita okay. bukan sekadar baca data tapi kita juga kena analisis hubungan kardinaliti supaya kita dapat tentukan uh, dia ni 1nf ada tak ada tak 2nf ada tak 3nf mm -hmm. okey uh, jadi kita kena fokus juga kepada situasi dia Alright. so kita pergi kepada soalan yang kedua okey hari ni dua soalan saja okay. ini dua soalan saja iaitu lakukan penomboran 1NF sehingga 3NF. Baik. Berikan justifikasi. Okey. Situasi untuk apa? okay Situasi okay. untuk yang kes ini, a.h. iaitu seorang murid boleh menyertai ini satu, satu persatu sahaja. sahaja. Jadi okay. saya nak tanya seorang, apa yang anda faham tentang Uh, soalan ini. Ha, kita minta Haris sebab nama dia ada, ada, ada dalam jadual tu. Jadi minta Haris, bolehkah Haris? Satu persatuan boleh disertai oleh ramai murid. Okay. Satu persatuan boleh disertai ramai murid, cikgu. Okey. Jadi maksudnya <coughs> hmm. Haris faham macam tu kan? Yaitu jika seorang murid boleh sertai banyak persatuan, boleh satu persatuan sahaja. Okey. Sudah tentulah satu persatuan. Ha -ha. Mesti ada ramai murid kan? Ada tu persatuan satu murid je. Jarang. Jarang kan? Terus tutup persatuan tu. <laughs> ya, cikgu. Jadi bila keadaan ini dalam bentuk kardinaliti dia kardinaliti yang macam mana? Apa oh, kan. apa dia punya ciri kardinaliti dia? Ha. Siapa siapa dapat ni menjawab soalan ini apa dia? Kardinaliti. Ha, boleh mungkin boleh angkat tangan murid-murid. Ha, tu Akash. Ha, Akash, silakan. Kardinaliti dia one to many. Agus. One to many. Ah. Ha. Bagus. Cardinality dia ialah one to many. Bila okay. sebut one to many, maksudnya dalam jadual ini, dia ada ada satu kunci sahaja. Satu kunci sahaja? Ya. Eh? Yeah. ah. Oh, ha. okay. Satu kunci ha. sahaja. Jadi nak tentu kunci nanti lepas ni. Okey, kalau betul. nak tahu kita rehat dulu boleh cikgu eh. <laughs> Baik, tadi cikgu dah sentuh dah mengenai ingat kalau nak buat macam 3NF tu, ha, ada jangan lupa kita letak KA cikgu kan. Yeah. Ha, dan yeah. tadi ha, apa tu one to many, many to many. Jadi selepas ini, ini kita nak selesaikan soalan yang ini betul cikgu? Betul. Ya, semuanya selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM. Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Jadi jom kita nak tengok ni. Soalan ni cikgu eh. Tadi kita dah tahu dah Akash ada cakap one too many. Betul cikgu? Betul. Ha, apa maksud di sebalik tu dan hmm. tengok tiba? Atomic. Ha cikgu. Okey. Akmal, kita sambung balik ya ha. tadi cerita dah kita dah cerita pada kita dah masuk soalan yang kedua yep masih kena lakukan pemodelan tapi dalam situasi one to many mm -hmm. Di situasi one to many biasanya ada satu kunci sahaja satu kunci wala okay. bagaimanapun murid-murid kena analisis data juga mm -hmm. ya jadi nak buat satu nf ni kena analisis data jadi sebelum mm -hmm. kita analisis data perkara pertama kita kena tahu jadual ini atomik ke tidak ha Ah, oh, yang mula-mula tadi cikgu ni. Cikgu nak tanya kat Akmal lah terus. Atomik ke tak Akmal? Ya ini cikgu. Ah. Yeah. Uh, atomik ke tak? Tidak cikgu. Tidak. Yeah. Okey, kosong markah. Oh. jadual ini adalah atomik. Ya. Yeah. Ini atomik sebabnya oh, jarang ni. jo laju. Nah, Masing Cikgu memang zalim sikit Bukan ini. cikgu. Jarang saya pergi tekaan ni tak betul cikgu selalu betul. Okey. So, selepas itu perkara kedua masa kita nak buat 1NF, kita kena tanya pula ada uh -huh. tak kunci primer dalam jadual. Ah uh. ha, jadi seorang link ada tak kunci primer dalam jadual? Kosong markah. Terus. <laughs> ada, ada. Ha? Ada, ada. Ada ke tak ada? Ada. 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 Apa kunci primernya? Nombor KP murid. Nombor KP murid. Kenapa KP link murid. pilih nombor KP murid? Hmm. Uh, kerana ia unik dan tidak berulang. Ah okey bagus unik eh unik dan tidak kerana berulang. Ya sebenarnya soalan tu kena jawab dengan justifikasi barulah nanti ada soalan pendek-pendek yang keluar tu kita tak panik sangat nak jawab kan. Hmm. Cuba belajar jawab dengan ada justifikasi. Saya pilih ini kerana ha, supaya nanti kita memudahkan kita jawab soalan. Hmm. So link memilih nombor KP murid okay. kerana dia unik dan tidak berulang. Hmm. Jadi cikgu kenapa cik kenapa dalam kes ini yeah. tidak gabung dengan mana-mananya mana-mana uh, atribut lain sebagai kunci primer. Hmm. Sebab nombor murid ni saja, satu ni saja sudah dapat membezakan setiap baris rekod. Jadi kenapa mesti kita pilih yang lain, tambahan lain? Kenapa nak buat dua kali kerja? Kadang-kadang ada satu saja kan yang sesuai. Right. Jadi ini dah memadai. Dan biasanya situasi one to many akan jadi begini. Ya? Yeah? One to many. Kena baca ah. juga situasi ya, kena pas analisa juga data. Okay. Jadi bila dalam one to many, ini sudah satu NF. Hmm. So uh, apa dia seterusnya? Seterusnya ialah kita nak pastikan adakah jadual ini perlu atau tidak kita buat dual NF. Saya nak tanya kepada Akash, perlu tak saya nak buat dual NF untuk jadual ini? Hmm. Tidak perlu. Kenapa tidak perlu? Uh, kerana tiada bergantungan fungsi separuh. Bagus. Sepuluh markah. Ya. <laughs> Kalau ada sepuluh, biasanya satu markah saja. Ya, okay. Okay. <laughs> Jadi, bila tiada kebergantungan fungsi separa, kita tak perlu buat 2NF. Ah, kebanyakan murid salah faham sebab contoh dalam buku teks banyak sangat keluar many to many. Jadi bila ada many to many biasanya ada 2NF, tapi situasi one to many tiada 2NF, eh, hmm. tiada dual nf Jadi bila tiada 2NF, maksudnya bukan tiada. Kita kena bagi justifikasi macam lah, lebih kurang hmm. ayat dia oleh kerana tiada kebergantungan fungsi separa. Maka 2NF adalah 1NF. Maksud dia, 2NF ni kita salin balik jadual 1NF. Inilah juga 2NF. Ha, dia tiada lah kan. Maksudnya dia uh, kita salin balik. Inilah 2NF juga. Hmm. Ha, sebab dia tiada kebergantungan fungsi separa. Sepatutnya tak payah salin pun tak ada masalah ya. Sebabnya... 1NF tu boleh lompat terus jadi 3NF. Hmm. Jadi tapi kalau awak nak jawab juga 2NF, boleh jawab seperti ini. 2NF adalah sama seperti 1NF. Okey. Itu itu jawapan yang paling sesuai lah. Hmm. So selepas daripada 2NF mesti nak lompat 3NF kan? So apakah ciri-ciri untuk nak tentukan 3NF? Uh, Haris, hmm. macam mana kita nak tentukan dia ada 3NF ke tidak? Uh, sebab ada kebergantungan fungsi transitive. Sebab ada kebergantungan fungsi, fungsi transitif. Transitive. Di mana transitifnya? Hazno, di mana transitifnya uh, Hazno? Uh. Cikgu tanya Hazno pula. Hazno, di mana transitifnya? Uh, ID kelas uh, boleh menentukan nama kelas. ID persatuan boleh menentukan nama persatuan. Bagus. ID kelas boleh menentukan nama kelas. ID persatuan boleh menentukan nama, nama persatuan. persatuan. Ingat ya, apakah ciri-ciri uh, kebergantungan fungsi transitif ialah atribut bukan kunci. Ini bukan kunci ya, bukan kunci dapat menentukan atribut yang lain. Ah. So bila kita dah kan, maka 3NF perlu dilakukan bagi menghapuskan kebergantungan fungsi transitif. Okey, kita pun hapuskan. So macam mana kita nak hapuskan? Kita kena pecahkan jadual ini. Mm So jadual ini nak pecah lagu mana? Ha, jadual ini akan pecah macam ni. Nombor KP dapat menentukan nama murid. Nombor KP dapat menentukan murid kan? Ini satu hmm. jadual. Okey, satu jadual ialah yang kita cakap tadi kelas. Okey, semasa kita buat pecah jadual ini, kita kena faham ya bahawa data yang berulang data yang berulang kena padam. Maksudnya kalau dah ada tak payah buat dah, tinggal je yang tak ada. Hmm. Ya, ha, tinggal je yang tak ada. So begitu juga dengan yang ini sama juga, ini dah ada. Ini pun dah ada. Jadi yang dah ada tak payah buat. Jadi kita hmm. akan dapat hasil seperti ini. 3NF. Maksudnya daripada hmm. 1NF boleh lompat terus pergi 3NF jadi macam ni. Ha. Okay. Jadi dapatlah murid, kelas dengan persatuan. Nampak kelas tinggal dua sahaja. Ha. Dia persatuan tak ada duplikasi. Ada ya. ha. Dan kena ingat dia mesti masih lagi ada KA. Kunci asing. Ni kunci asing. Oh. Kalau tak ada dia tak sempurnalah. Sebabnya setiap jadual mesti ada hubungan dengan jadual yang satu lagi. Ya. Jadi ada dua sini KA iaitu ID persatuan bertindak sebagai KA di jadual murid tapi sebagai KP di jadual kelas. ID persatuan KA di jadual murid dan KP di jadual persatuan. So selepas itu apa seterusnya? Bagikan justifikasi. So justifikasi kita boleh bagikan kena cerita baliklah tentang atribut yang awak buat tadi. Pecah jadual jadual jadi apa? apa ni siapa pegang siapa siapa jadi KP siapa jadi KA kan jadi semuanya kena buat macam tu so dan setiap jadual okey ini ayat yang penting eh kebergantungan fungsi transitif telah dihapuskan kena ingat semasa buat justifikasi tidak memadai sekadar cerita tentang telah dihapuskan telah dihapuskan kan kena cerita juga tentang jadual-jadual tersebut apa jadual tu buat siapa tentukan siapa siapa jadi KP siapa jadi KA kena ceritakan barulah kita panggil justifikasi itu mengikut mengikut bahan rangsangan atau mengikut jadual yang kita jelaskan. So secara rumusan, secara rumusan beginilah ya. Jika ada satu kunci 0NF, 1NF boleh lompat jadi 3NF. Mhm. Ah bentuk 2NF sama dengan 1NF kerana tiada kebergantungan fungsi separa. Dan jika lebih dari satu kunci, aini case many to many eh kalau many to many 2nf ada 2nf dan 3nf hanya ramai yang murid yang terlupa eh mm -hmm. yang yang rasa macam wajib kena ada 3nf tidak eh ya. 3nf ni tidak wajib mm -hmm. bila tiada kebergantungan fungsi separa transitif tak ada 3nf sebab itulah soalan ini aras tinggi soalan mm -hmm. ini perlukan uh, apa penguasaan menganalisis data mm -hmm. jadi pelajar kena betul-betul analisis data dan kena praktis benda ni kena praktis eh yeah macam max lah juga kan yeah. practice ha. makes perfect eh? yeah. kan okay. itu dia terima kasih cikgu okay. kita juga ingin ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada uh, ni sekolah kita kan ada dua okay. buah sekolah. sekolah daripada sekolah menengah uh, kebangsaan Trolak Selatan Perak okay. dan juga sekolah menengah kebangsaan Tinggi Kucing Sarawak mm. jadi kepada murid-murid di luar sana yang mengambil mata pelajaran ini juga saya ucapkan all the best okay? cikgu sekali lagi terima kasih. terima kasih kita akan jumpa dengan Leteng selepas ini bagi mata pelajaran kesusahan kesusastraan Cina. Saya Akmal Azri, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Ingat, stay safe.